Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alif Mirosli, nombor menteri C0N1087. Saya merupakan pelajar daripada Universiti Malaysia Kelantan. Okey, pada video kali ini saya ingin membuat sebuah video pendek yang bertajuk bagaimana cara nak membuat mi goreng sedap nasi ayam. Okay guys, ini adalah antara bahan-bahan yang diperlukan untuk memasak mi goreng sedap. Kita ada bawang putih 3 ulas, bawang merah 1 ulas, lada kering 1 biji. Kita ada isi ayam, kita ada sotong, kita ada lobak hijau, kita ada kicap pekat, kita ada sos cili, 1 bungkus mi kuning dan kita ada sos tiram. Okey, untuk bawang putih, bawang merah dan lada kering, kita kisar sekali sampai ianya hancur. Lepas tu, buka api. Letakkan sedikit minyak ke dalam kuali. Masukkan bahan-bahan yang telah dikisar ke dalam kuali. Kacau sehingga dia naik minyak. Kita masukkan isi ayam yang telah dipotong. Kita masukkan sotong dan kacau sehingga sebati. Masukkan sedikit sos cili. Masukkan sedikit sos tiram. Masukkan garam secukup rasa. Masukkan gula secukup rasa. Masukkan kicap pekat. Masukkan sayur iaitu lobak hijau. Akhir sekali, masukkan mi kuning. Kacau sehingga sebati. Okey, mi goreng dah boleh dihidangkan. Thank you for watching. Okey. Yang mana korang nak buat tu, selamat mencuba.